Nasib baik rambut dah potong kan. Haa, itulah. Rasmi kita buat di internet sebenarnya melalui Facebook. Di mana kami mengumpulkan asalnya pengkaji-pengkaji amatur. Sebab di Facebook, di internet ni ramai orang mengkaji sejarah lah, mengkaji budaya kan. Lepas tu ramai grup-grup aktivis macam grup silat yang nak naikkan balik pemakaian ni. Bukan-bukan kita berkawan. Bila berkawan kat internet tu, jadi saya buat satu event yang mana mereka masing-masing boleh mengendengarkan buat kertas kerja. Macam contoh, masa mula kita ada macam kursus berjaya pasal-pasal pakeris, pasal-pasal silat apa semua kan. Jadi kita kumpul, pertama kali saya buat ni benda ni, persatuan ni dimulakan secara tidak rasmi 12 Oktober 2012. 3 minggu kemudian kita buat event, 300 lebih orang datang di Shah Alam 4 November. Lepas tu buat lagi event, orang minta di Melaka, masa tu 25 November ya. Kita combine dengan Persatuan Guru-Guru Seni Bela Diri di Melaka. Terus jadi program negeri. Masa tu Datuk Seri Nusam selain kita menteri, dia ambil jadi program negeri. Kemudian kami ada permintaan buat di Perak. Orang Perak ada sponsor, dapatkan dia pun 700 orang. Masa tu kita buat sekali dengan maulud kan. Jadi ada orang semuanya pakai tanjak ke kakri. Lepas tu ada satu grup pula yang pakai baju agama. Kalau tengok video tu memang nampak sangat satu grup tu grup agama, satu grup tu grup orang kata macam mereka sama-sama kita berak. Nampak tu sana. Kemudian kita buat di di Kelantan, di Kandis Bacok, 16 Mac 2013 di Akademi RCD ni, iaitu tempat-tempat orang seni pula. Tapi kita bincang macam-macam lah. Bab seni pun ada, bab budaya pun ada, bab agama pun ada. Yang itu dapat dalam 200 orang. Yang ni kita buat yang kelima. Atau permintaan orang Terengganu dan jawatan kuasa masjid ni, terutama imam ya, imam Hairul Azhar tu banyak dengan kita dapat sedikit peluangan daripada pejabat pejabat agama daerah Kuala Terengganu. Dan jadilah majlis cuma nampaknya yang datang tu tak apa-apa ramai. Tapi masih lagi suasana tu macam santai. Sebenarnya kalau dilihat ya, yang ini kali pertama kita buat lebih daripada satu hari. Selama ni kita buat satu hari, tapi atas permintaan orang Terengganu kita sambung sekali dengan Israq Mahat. Jadi kita mulakan Rabu malam Khamis lah. Sebab itu masuk Israq Mahat, lepas daripada Maghrib tu masuk Israq Mahat. Jadi kita buat masa tu ada program Dina Emas, Dina Dirham. Masa Dina Dirham kita ada dua kumpulan. Satu kumpulan perunding, satu lagi kumpulan yang dah mencetak duit ni. Datang, dia cakap tentang pengalaman dia, maaf, klik, maaf,